Hi guys, welcome back to my channel. So hari ni Musin dengan Baby Yam je. Kita orang nak pergi review the longest pizza in Malaysia. Chu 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 chu. Baby Yam pun dah lapar, nampak tu dia makan tangan. Say something Baby Yam, you need to learn how to review. Nanti dah besar ni lah kerja you. Tak boleh jadi introvert. You kena pandai bercakap depan kamera. Nanti dah besar kena ikut Abi review makanan. Kan? Say something. Oh yo, sorry. Kalau mak kau nampak, habis aku. Hey. Tipu je geng, Aisyah ada sekali. Oh ye, cakap saya tak ada. Ni buat new face masker saya. Apa yang macam nak balik Kuala Pilah ni, bawa barang ni? Ini dah rosak. Mana? Tak ada rosak lah, makan mau. Tadi. Ya Allah, aku baru je makan. Ni shopping bag nanti bawa Tesco dah tak ada plastik. Ni mengosin tau plastik dia. Masa you nak pergi ambil lens tu, macam kenapa you tak bawa je ni masuk rumah balik? Ai, Umi ni bukan orang yang berfikir. Umi buat je, baru fikir. Sayang, hidung you perlu bintik-bintik. Ya ke? I tak suka orang hidung. Ya. That's disgusting. I tak suka orang perlu bintik-bintik kat hidung dan bibir. Sayang, sayang tak boleh, tak suka ciptaan Allah tau. Bukan, I geli. Dia macam, you tahu tak? Baguslah geli je dengan I ni. You tahu tak yang tangan lepas tu diorang edit macam bintik-bintik tu? Kan geli kan? Siapa kat sini hidung jom atau bibir dia bintik, peluh dia tu keluar bintik-bintik? Ah, siapa yang macam tu mesti nak buat giveaway. Meh. Okay guys, so tujuan asal kita keluar rumah hari ni sebenarnya nak beli barang-barang untuk steamboat untuk buka puasa malam ni. Halang-halang keluar tu, kita orang ni dah lah pemalas. Kita orang memang malas nak keluar rumah. So dah halang-halang keluar tu, maksudnya jomlah kita pergi review sekali. Kalau tak, sampai bila kita tak review? Betul tak? Cakap seorang-seorang lagi. Betul! Captain! Macam tu lah. Aisyah ni selalu kena tegur. Dalam video, cakap seorang-seorang macam, sedap lah. Berapa ringgit lah ni? Orang cakap lah dengan kamera. Cakap kuat sikit. Jom! Eh, ke depan pula. Oi. Aku letak ke belakang reverse. Sayang! Asal dia ke depan lagi? Sayang, try reverse lagi sekali. Jangan lepas-lepas, sayang. Tak perlulah tekan. Biarlah dia gerak sendiri. Oh. Baby, janganlah laju-laju. Engkau ni rekam kereta ke tak? Eh, annoying lah dia ni. Sayang, dia ke depan kan? Dia tengok kereta ke tak? Retilah. Manalah dia tahu kereta ni sistem error tiba-tiba. Alah-alah kita keluar hari ni, kita nak pergi review pizza paling panjang dalam dunia. Maksudnya, you tak puasa pun nak? I tak puasa, mak bapak I yang puasa. Badan limas. Sayang, panas tengkuk kelepak kat negara tu. Tengkuk. Panas tengkuk kelepak-kelepak anak aku. Sebenarnya pizza ni mesti tak teringin pun nak try sebab macam pizza biasa yang panjang. Betul. Tapi dia sebabkan pizza ni punya marketing macam sangatlah lebih bagus. Ah, betul. Dia letak dekat tahu tak billboard highway. Dekat highway yang panjang tu kan. Ah, sepanjang tu lah pizza dia. Ha. Ah, so disebabkan banyak sangat iklan macam ni, mesti kita orang decide, okay lah, why not lah, kita try lah, cuba. If ada pekerja pizza yang tengok video ni, korang suka ke buat pizza tu ke? Kalau orang order beli tu, korang macam, alah, sibuk lah mamat ni. Leceh lah, leceh. Okay, so Mariam nak tidur, kita jumpa dekat pizza. So kita boleh pilih dia punya perisa dekat 8 pizza ni. Hari ni ada 6 ni je. 6 je terus? Boleh 6-6. 3 sahaja. Dia boleh pilih 3 je kan. You nak apa satu? Island tuna. Island tuna satu. Island tuna satu. Aloha chicken satu. Aloha chicken satu. Beef pepperoni satu. Beef pepperoni satu. Okay guys, so kita dah order makanan ni. Kena tunggu 30 hingga 45 minit untuk siap. Punya susah nak buat. Macam mana tadi nak buka pintu? Aku risau. Tandai ke? Lebih susah yang. Memang susah. Itulah. Nak jadi food reviewer boleh. Buatlah dekat restoran tu. Okay. Sibuk semua benda nak rakam dalam kereta. Ada benda tak sesuai. Dah. 3, 2, 1. Tereng, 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 tereng. Wow. Anak dah bangun dah. Kepala dia tersangkut dah ni. Okay.
Wow, tak cukup guys satu kamera nak rakam ni. Panjang gila ha. Tu, daripada hujung sana sampai hujung sini. Sayang, tengok ni tak habis lagi. Dah macam beli perabot IKEA. Nak letak dah. Kat mana? Ni buang. Kita orang siap dapat free apa ni yang? Mushroom soup. Mushroom soup sebab apa yang? Kita guna account orang tu. Manager dia punya account weh. So manager punya account tu dia dapat ni sebab dia ada point. Ah, nampak? Manager dia kenal tau. Dia kenal Aisyah. Manager dia cakap ni Aisyah Hasbi kan? Aisyah Hasbi. Aisyah Hasbi kan? Tapi memang ramai tau orang panggil Aisyah Aisyah Hasbi. Okay. So kita orang dapat free ni. Kalau korang beli tak dapat lah. Ini sebab kita orang pakai manager punya account. Cik, belagak. Belagak tau. Tahu tak apa. Warna ni bagus lah. Kecil-kecil dah dapat rasa the longest pizza party box. Lagi tinggi dah Mariam pizza ni. Tebal. I nak betulkan kotak dia pun susah tau. Sebab tak lambang panjang. I takut kena kepala anak. Okay. Uish. Ha. Mungkin sayang. Saya mungkin yeah. Boleh ke belakang ke kerusi you kot. Saya pedah ke belakang dah. Anak pun dah tak muat dah kat kereta ni. Kepanjangan dia kalau kita tunjuk kat sini 80 cm. 80 cm. 100 lah. 100 eh? 80 puk 100. Oh, 1 meter pizza. Saya baru tahu ke? Baru tahu. Long, kotak dia pun cantik tau guys. Korang tahu tak, dalam-dalam orang kata ni kata lama ni. Kita orang lalu semua orang pandang tau benda ni. Iya. Yeah. Betul. Betul lah. Saya cakap betul. Semua orang pandang macam kita orang beli benda pelik lah. Sebab rasanya jarang orang beli kot. Sebab benda ni mahal tau rupanya. RM99. Satu ni RM100 guys. Tapi I rasa dia memang kita rasa mahal. Sebab kita rasa kita beli satu pizza. Ha. Tapi actually ini banyak. Adalah tiga regular pizza. Tiga ke empat? Tak lebih kurang lah. Okay. Sayang thumbnail sikit. Oh my god. First time. Oh, berat weh dia punya pizza ni. So dalam dia macam mana eh? Aku nak tunjuk pun tak boleh. Tak cukup kamera guys. Tak belakang sikit. Okay, kita terpaksa ke belakang dengan sikit kamera. Sebab pizza ni panjang ni. Ha, baru masuk. Alah macam pembaris horen yang korang kena pukul lah cik Ego sekolah rendah tu. 1 meter. Ha. Oh. Wah. Entry. Ni kacau lah, tak apa. Entry. Naimi bagi susu eh. Satu. Dua. Ish, macam nak buka. Saya rasa dia buka ke atas. Oh, dia buka semua dia. Terus. Dia buka semua terus. Macam perabot IKEA. Oh. You buka belah sana, buka belah sini. Oh, dua, tiga. Tada! I tak nampak. Wow, guys. Oh my god. Ya, serabut juga makan benda ni. Kan? I cakap tak semua benda sesuai buat dalam kereta ni. Selagi boleh lah bapak kau ni Mariam. Oh berat weh, lenguh tangan weh. Belum makan lagi dah lenguh. Tengok ni guys, panjang mana dia punya pizza ni. Satu, I rasa boleh katakan tiga large pizza. Yeah. Tiga large pizza, tengok tu. Lebih daripada large kan? Mm. Akhirnya dapat juga the longest pizza in the world. Tak adalah in the world. Tak ada in the world eh. In Malaysia lah. Pizza ni sesuai lah kalau korang nak beli untuk Gathering party. Ke party. RM100 lagi berbaloi daripada korang beli 3 large pizza lah I rasa. I rasa potluck nanti kita buat ni je lah ya. Basically pizza dia pizza-pizza biasa je. Tak ada anything special. Yang hujung sekali ni beef pepperoni. Yang tengah ni Hawaiian aloha chicken. Yang hujung sekali ni Island tuna. Oh, and then kita dapat tiga special sauce. Tiga special sauce. Tak perasan pun tu. So sebenarnya pizza dia tak adalah 100 cm. Pizza dia 80 je. Kotak dia 100. Kita tak buat pemaris kan. I takut dia tengok you pegang benda ni dengan sengit-sengit. Memang lenguh pun tangan aku ni. Okay. Moment yang kita nantikan. The moment of truth. Adakah rasa dia sama macam pizza biasa? Patutnya sama lah. Sepatutnya sama. Tapi mungkin rasa dia berbeza sikit sebab cara masak dia lain. Timing dia orang semua berbeza tau. So kalau korang order pizza ni, korang kena tunggu at least 45 minit untuk dapat. Sebab dia punya timing dia berbeza-beza. Tapi jom kan, you nak makan lain mana? Kan pizza bila petak macam dah tak pizza. Pizza sepatutnya macam I still rasa pizza. Nampak sedap gila guys. Cheese dia banyak, pepperoni dia banyak. Ini yang sedap kan bila Supreme ni dah ada sos orange dia, mantap tu. Okay guys, mau sambil aloha chicken. Tuna Supreme.
panas lagi. Nak macam pizza lah. Tapi macam extra gebu. Haa lah, dia macam extra gebu sikit. Lepas tu perasan tak ada, tak ada keras tepi. Dia macam bulat tu kan ada keras tepi. Ah betul-betul. So ni takkan membazir lah. Maksudnya roti tu full topping. Memang tak ada. Kita orang sementara nak tunggu siap 40 minit tu. Tak tahu nak buat apa, masuk juga SP dulu guys. Saya buat dia sos orin lah. Memang, saya suka yang ni sebenarnya. Masih UITM, saya selalu order yang ni. Yang ni, Aloha Chicken. Saya dah asyik kau ni UITM. Hari-hari makan KFC. Ini 3 hari sekali. Aku nak tunjuk korang. Tapi tangan musuh, lengur. Mesti nak menggigil-gigil tau. Berat gila weh. Kalau nak pegang sebelah tangan. Kita orang tak makan semua tau. Sebab mustahil lah kita orang nak habiskan semua. Lagipun pizza ni pizza biasa je. So, nothing to review sebenarnya. Kita nak review size dia sahaja. Sedap je guys. Kalau ada party bolehlah beli. Kalau kita berdua tak payah lah yang. Kita ni order yang large tu pun. Bukan large, regular pun baru tentu habis. Tak apalah, ni kan jadi kan family air datang. Family ke umi papa. Kalau umi papa janganlah berharap nak habis juga. Thumbnail, you gigit boleh? Boleh. Apa tak nak gigit betul-betul. You pakai ni je. Tambah Aisyah, inilah behind the scene. I makan satu slice. Satu slice je. Aku beli ni punyalah banyak. Satu slice je ni nak review. Macam tu minta satu donat, saya beli kat 24 donat. Masalah I ke yang? Tak adalah. So Musa akan makan last eh. Last Musa akan makan beef pepperoni. Sama je guys, macam normal. Sama. Cumanya rasa dia punya roti agak fluffy sikit. Lepas tu kat sini korang dapat special sauce, 3 sauce tu. Oh, kesian lah kita makan pizza. Anak kita ni makan apa, you tengok. Yang kesian tu, dia geram pula tu. Dia geram. Tak nampak pun. I tunjuk you. Dia ni memang tau, kadang-kadang Aisyah nak tunjuk dia. Dia fikir kamera je tak nampak. Ya Allah, pun. I ingat kan nak tunjuk kamera. Kamera tu yang terakhir sekali I nak kisah. Oh sedih, sedih, sedih. Alalalalala. Dia marah sangat, dia tak dapat. Oh sayang, sorry sayang. Sorry sayang. Dia geram daripada tadi, dia geram kalau korang nampak. Tak nampak. Okay. Korang akan dapat 3 sos. Satu sos tu Thousand Island, satu sos tu chili sauce, satu sos lagi tu mungkin BBQ. BBQ sauce. Kalau korang beli benda ni, pastikan ada lebih daripada 6 orang at least makan. Itu pun kalau kuat makan. Kalau makan 4 orang pun rasa takkan habis benda ni. Thank you so much for watching ni. Sekarang siapa nak habiskan, komen down below, mesti akan hantar deliver kat jangan rumah. Jangan bagi dia orang harapan palsu. Alah, diorang pun tahulah gurau you ni. So tu je daripada kami. Thank you so much for watching. Bye. Smack. Siapa cakap dah? Tolonglah Nilas. Macam mana kau nak tutup benda ni yang? Dahlah, letak kat belakang. Bagi orang. Macam mana ni nak letak belakang ni? Ni perabot IKEA tahu tak? Perabot IKEA yang tak boleh terbalik pula tu. At least tak perabot boleh, IKEA kita boleh. Boleh. Tak boleh. Sayang. Lepas. Okey, lepas. Okey. Macam mana ni yang? Letaklah kat kerusi. Sama tak kat kasih. Letak kat kerusi? Tu kerusi tu. Mana muat? Biarlah dia terpacak sikit. Hey, kau ingat ni perabot ke apa? Macam ni biarlah. Ambil. Jangan, ya Allah. Iya, kalau tak yang lain akan jatuh. Baby, kalau you drive lepas tu tercucuk kepala you, you langgar orang. Kenapa langgar orang? Kepala saya kena cucukkan pizza. Sian, Maya pun nak juga Abi. Abi tak bagi pun kat Maya. Nak ke? Janganlah dekat-dekat. Lah, tadi cakap Abi tak bagi Mariam. Fikirlah. Itulah lain kali jangan buat cakap macam you tu. You berani you kasih anak yang makanan bukan-bukan. Memang kena. Bukan-bukan apa? Pizza. Tak boleh. Dia tak boleh makan garam dengan gula selagi dia tak 2 tahun. Ya. Allah cian je nak. Mariam, tengok ni Mariam. Ini kotak pizza. Mariam bayangkan. Apa? Zaman dulu tak ada kotak pizza besar ni. Wah. Zaman Mariam je ada kotak pizza ni. Kotak pizza. Siapa sangka? Not interested. Okay. Itu je daripada kami. See you guys. Subscribe. Sayang, kalau you cakap pun tak subscribe yang. Tak payah cakap pun tak apa. Love it how you love me electric like you do.